Ketiga, negara perlu menempuh ketidaktentuan ekonomi negara, eh, ekonomi dunia. Kadar inflasi terus menekan disebabkan harga komoditi dunia yang masih tinggi dan gangguan rantaian bekalan makanan saat ini kesan dari perang Rusia Ukraine. Tabung kewangan antarabangsa IMF menganjurkan pertumbuhan ekonomi dunia 2023 yang menyederhana pada 2.9% ketimbang 3.4% tahun lalu. Sektor perdagangan di peringkat dunia juga diunjur lembab... pada kadar 2.4% berbanding 5.4% tahun 2022. KDNK 2022 Malaysia mencatat pertumbuhan 8.7% disebabkan asas KDNK 2021 yang rendah susulan dampak hentakan wabak Covid-19. Tetapi bagi memberi gambaran penuh prestasi ekonomi ia patut dilihat bersama dengan pertumbuhan sukuan yang mencatat penurunan iaitu suku pertama 3.8%, suku kedua 35 3.5%, suku ketiga 1.9% dan suku keempat 2.6%. Keempat Pelaburan belum mencapai prestasi sebelum pandemik. Kita meraih pelaburan 297.5 bilion ringgit tahun lalu iaitu 94% lebih rendah ketimbang 328.5 bilion ringgit pada tahun 2019. Kedudukan Malaysia dalam senarai daya saing dunia oleh Institut Pembangunan Pengurusan juga telah jatuh ke tangga 32. Sedangkan kita pernah duduk di tangga ke-12 bila mana pelabur meyakini keupayaan ekonomi kita dan kecekapan jentera penyampaian awam. Kelima, tantangan ekonomi yang mengesankan rakyat. Inflasi 2022 berada pada kadar 3.3% dengan kadar inflasi makanan dicatat tinggi iaitu 5.8%. Kadar inflasi tahun ini dijangka sama seperti tahun 2022. Namun akan lebih tinggi jika ketidaktentuan rantaian bekalan global tidak ditangani. Kadar pengangguran 2022 dicatat 3.6% ketimbang 3.3% sewaktu pandemik 2019 atau pra-pandemik tahun 2019. Pengangguran belia 25 tahun ke bawah masih melebihi 10%. Purata pendapatan belia juga rendah sekadar RM1,700 pada 2021. Apa yang disebutkan ialah paparan secara jujur dan terang mengenai kemelut ekonomi yang kita warisi bersama. Maka belanjawan madadi ini harus punya keupayaan untuk menggembleng seluruh kekuatan dan tenaga untuk menterjemah kebijakan baru. Kendati pun begitu, saya ingin menggunakan kesempatan ini untuk mengajak pimpinan politik, pengemudi kementerian serta penjawat awam selain dari para pengusaha dan rakyat untuk menerima kenyataan bahawa negara mampu mencipta lonjakan agar tatanan ini tidak hanya dapat diteladani di negara tetangga serantau tetapi seantero dunia pada yang sama-sama yang sama, membenih keyakinan di kalangan rakyat.